đặt biển dưới xin tiếp tâm kì Silent Bomb Launch Attack. À đây con, lẽ tôi vừa thắt phim á. Ôi chị, biển này rập, lấy rập, lấy rập này. Let's hunt me. Ready? Oh, the book. Not really, I could come here. Say no to plastic, ne? The boy stopped me, ne? One boy. I'll be your top, I'll be your quack. My uncle, I think, toy. It's slimy, no? Oh, you're Sam. But you're my party. But you're the Nina. Ini, ah, baik. Ini kanuga ni. Kali turut best. 7A quality. Kanuga. Nyak sepa. Nyak sepa. Di jam dari kami ni. Biar ubi ni, berapa sah? Biar betul ni betul. Ni sok. Ah, itu itu. Ni, ah. Keniwan? Arah datuk. Very cheap ni. Tim saya suka juga pergi jam dorio. Nebah, yang saya nak ilham mama dah sabtu jam dorio. Lalu yok kenyang ini. They are very branded people mah. I'm logic ni. Ya tip ni. The biru sad, was adu ni ni dukan yang pi. Baik. Kini kan nunggu ni. Arpa hajar. Arpa hajar. Agam tes ni mah siang sebut sabisal ni. The dah dunam kan orang ni. Duna he, tapi kat nak kuat duna. Tem, mau emg aspak ne? Aspak? Ha. Mengalas nong aspak. Cilem em aspak, mengalas. Ile ulas ne, pra ile? Pagar lo dia. Kira kamu. Mengalas nong? Di ini. Dah. Kamu sanggal ne, pra ile? Ni dia. Mimi. Ni dah. Dah. Mimang, kong, wan, kong, wan, mengamudu nak, wan. Ama, ama, ma, ama. Ila, itu apa sih ni? De, dah untuk tiada mil, siapa kau ketiak ni mesinnya? Yang kuat ada tang pan dor tiar mi. Kuat pada, tu suwi nang, tu suwi nang. Tel ketiak ngah, premium dor, premium sim. Ila kendo ma. Mun mi ni wan ni makna. Mau mi tit berak ni dukan nak yok lagi yok tip ni. Betul no. Yok jai no. Kendum, komti. Komti nei yok tip ni. Delai pedik. Ulai. Kau sak dai ni dukan pi. Tet, tet men. Men ga ketengau. Papa. Kak Rich mah, tak mak jadi di Paulet. Di mai, by future, the past, hilang pun ni sah. Hehehe. Tak mak di perkara kata, kata perkara pi, kau mana jumpa by pi. Nin cetum to, temar sen dia cetum to teratuk sawi. Tak macam judo. Cetai liang hair tu, cetai peru. Tak macam sekawan senyum ima. Apa kiki tiba? Pembat. Mungkin lain tepian mahal. Kamu yang tepian mahal.
Mio dul di Islam, yo kam de jan yap. Bo pa pun ba sa. Pun jam ta. Sa la. Tomar ka testa pa ibr ti ja. Kontras. Mang ti pa. Nga ka bi ka fan siyang kita, nga jo pa bahagi ti chi yong. Tomar di favorite color ra. Rong blue. Kaman ti pa. Nga yubun hagi video orang blue ba sa pika tu ke cak dah. Dah. Ong mat kat wan ngut ki kana. Ah. Rang yak kan jauh ah. Tak kita bisa sian. Mari tak bawa klub at mah. Sekat vi. Kamu sekat vi ngut. Pet vi Le su san ru nyau pra pendi cipau kat video kat lengut kia tu ro. Kamu ni aku nak awak tang kuri mem di dedi bos o. Dawan pan mau. Tang madi bersih kuri mau. Wah. Kuri ni. Kevinu nang ni. Iya ang kaini. Eh? Lockdown MK the Davy. Ate, so kapal yung way may lewa ta. Matatachay na dyan ang sinyaw iki. Takakitin yung plal doon iki. Yew si mahok san. Eh, talaga dan. Yew siya ito. A few moments later. This is what I said, Bian. That Bian said, tip them gay. Silent bomb launch attack. A day, Kong. Play at the top, you know? Oof! With a little smug, I'm. Yum! Lên nè, chóng ấy lên, lên mà bòi tháo lên. Lên, lên, lên. Lên, yêu Phi phẫu chóng sẽ trông. Bộ, chóng sẽ trông mà mẹ rai bà. Đi, chóng sẽ trông đi, mẹ tấn đi là. Tế ngào, bụt đông đi, bụt đông ta. Đi, chóng đi. Rạ, rạ. Cô,